pisang mochi lagi rasa kiat wakapeng berkurar mesensel. Esnya kini mereka cintai porti korus. Sekarang kelar rasa orang kau tak, orang tu kau pun yang memilih. Asyik cebak kecengan. Second showers, third showers, bagi sabul mar dan sarawir. Sarawir la tam mesensel. Mochi lagi pusingiat pan kecik. Jualan jengkak kelir. Mempat korus William tipi. Sekarang kini rumah nak kau. Atsatgar Chantho Morchi is going to come.